Assalamualaikum dan salam sejahtera buat kamu anak-anak pelajar di luar sana. Hai, anak-anak pelajar, bertemu lagi dalam bicara kecerdasan emosi yang perlu kamu miliki untuk berjaya, selain kamu perlu memiliki kecerdasan intelek. Menurut satu sumber dari Human Resource Magazine pada tahun 1997, bahwa 80% kejayaan dalam bekerja bergantung kepada kecerdasan emosi dan hanya 20% bergantung kepada kecerdasan intelek. Oleh itu, di sini ingin cikgu kongsikan salah satu perkara yang perlu diambil perhatian oleh kamu yang masih belajar dan terus berjuang agar kamu dapat membuat keputusan jalan manakah yang kamu harus pilih apabila menempuhi hari-hari yang mendatang. Perkara penting yang perlu diambil berat adalah mengenai kombinasi kecerdasan yang amat penting dalam diri seseorang, yaitu kecerdasan intelek, kecerdasan emosi, dan kecerdasan spiritual. Sebelum itu, mari kita fahami apakah yang dimaksud dengan kecerdasan. Menurut Robert Onsten mengatakan kecerdasan merupakan bakat. Shepard dan Jab pula mengatakan kecerdasan adalah keupayaan untuk belajar, berfikir, dan menyesuaikan diri melalui pengalaman. Walau bagaimanapun, kecerdasan intelek belum cukup menjamin syarat untuk seseorang itu mencapai kejayaan. Menurut Salha Abdullah dalam bukunya bertajuk Kecerdasan Pelbagai, aplikasi dalam pengajaran dan pembelajaran menyatakan bahawa kecerdasan intelek sekadar prasyarat dan satu indikator kelayakan akademik yang memenuhi syarat memohon jawatan, tetapi belum menjamin kejayaan tanpa kekuasaan emosi dalaman. Kekuatan ini berkait rapat bagi seseorang itu dalam berkomunikasi dengan orang lain dan memberi pengaruh yang besar dalam prestasi di tempat kerja. Cikgu telah memetik kenyataan dari sebuah majalah ternama di atas tadi untuk menunjukkan bahawa kecerdasan intelek belum memadai lagi untuk seseorang itu menempuh kehidupan yang kian mencabar. Pada zaman dahulu, sistem persekolahan lebih menitik beratkan aspek kecerdasan intelek, tetapi zaman sekarang sudah berubah, ditambah pula dengan zaman yang dikatakan dunia tanpa sempadan. Aspek kecerdasan emosi juga perlu ditekankan, kerana kebijaksanaan seseorang menggunakan aspek perasaan dalam membuat keputusan dan bertindak ketika berkomunikasi dengan orang lain amat besar pengaruhnya berbanding memberikan hujah yang berdasarkan logik semata-mata. Menurut Yang, kecerdasan emosi didefinisikan sebagai sejenis kecerdasan sosial yang melibatkan kemahiran memantau serta membuat diskriminasi antara emosi sendiri dan orang lain, dan seterusnya memanfaatkan maklumat ini sebagai panduan pemikiran dan tindakan orang lain. Terdapat 5 dimensi kecerdasan emosi yang dapat diringkaskan, yaitu pengetahuan kendiri, kawalan kendiri, motivasi kendiri, empati, dan kemahiran sosial.
Oleh itu, kemampuan seseorang dalam mengendalikan emosinya sendiri, bahkan juga boleh mengendalikan emosi orang lain adalah amat penting. Keadaan ini dapat mengelakkan daripada berlakunya perkara-perkara negatif yang tidak diingini. Kerana fakta membuktikan orang yang kecerdasan inteleknya rendah tetapi kecerdasan emosinya tinggi biasanya lebih berjaya berbanding mereka yang kecerdasan inteleknya tinggi tetapi kecerdasan emosinya rendah. Hal ini juga terbukti daripada kajian syarikat pakar runding yang meminta pengarah dari 100 syarikat terbesar di US untuk memberikan alasan utama kenapa mereka memecat pegawainya. Hanya 30% alasan daripada mereka untuk memberhentikan pegawainya hanya kerana tidak kompeten, dan selebihnya diberhentikan kerana pegawai itu tidak mampu untuk bekerja sama dengan pekerja lain, tidak jujur dan selalu membawa aura negatif dan kurang termotivasi. Baik anak-anak sekalian, dari kajian ini telah membuktikan bahawa kecerdasan emosi lebih penting daripada sekadar kompetensi. Seseorang yang memiliki kecerdasan emosional yang baik, mereka tidak akan membiarkan perasaannya menghancurkan prestasi profesinya. Mereka akan bekerja semaksimum mungkin meskipun sedang merasa geram, marah, kecewa atau bahkan sedih. Punya kecerdasan intelek tinggi tetapi suka merajuk, pemarah, bersaing secara tidak sihat dan tidak dapat mengendalikan emosi, tidak akan menjanjikan kejayaan dalam kerjaya. Orang yang dapat mengurus emosinya secara baik akan mampu mengendalikan perasaannya untuk mencapai tujuan yang diinginkan. Memiliki kecerdasan intelek yang tinggi memang akan membantu meningkatkan kompetensi kamu, tapi punya kecerdasan emosi yang baik boleh membawa kamu melangkah lebih jauh lagi. Semoga kamu anak-anak pelajar di luar sana mampu mengendalikan emosi yang positif sepanjang menjalani pembelajaran dalam talian. Mari kita sama-sama renungkan petikan kata-kata Jack Ma. Sangat sukar untuk mengetahui dunia luar, tetapi Anda tahu diri Anda sendiri. Anda tahu keperluan Anda dan apa yang Anda mahukan. Jika saya lebih mengenali diri saya boleh mengubah diri saya untuk bertemu dengan dunia luar. Tanpa internet, tidak akan ada Jack Ma dan tidak ada Alibaba. Terus optimis dengan masa depan, berhenti mengeluh, dan jadikan cabaran yang kamu hadapi kini sebagai peluang mencapai kejayaan. Selamat maju jaya. Bertemu lagi dalam kecerdasan spiritual akan datang.